Ini dia Malaysian restaurant. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat. Jadi alhamdulillah baru saja lepas daripada sholat subuh dan juga tawaf sunat. Jadi hari ini kita pergi makan dulu sarapan. Kita sarapan di restoran Malaysia. Tak tahu di mana, mari jom ikut. Oke, untuk makluman sahabat-sahabat, beginilah keadaan dia selepas subuh. Jam menunjukkan pukul 5.59. Tengok suasana di sini. Di pekarangan Masjid Al-Haram. Ya, jadi sekarang ini kita di bangunan Sapua dan naik ke tingkat 2. Ada apa Jafri itu? Oke. Just looking. Oh, very clear. GoPro. Come, yeah. Come. Yeah. How many there? Sorry. Yeah, bro. You. It's only. Ya. Oke, itu tadi penjual di sini. Jadi kita terus ke restoran. Full house. Ini dia Malaysian restaurant. A chance to be with him in Jannah. Si lemak satu, mie satu. Bagi lauk. Sotong, ya. Kayak.
minum teh ais dan Nescafe ais. Oke, makasih. Nescafe ais. Oke. Ada orang di sini. Sini kok dari ujung musuh. Aku nampak. Boleh ya, bukan.